Assalamualaikum. Hari ini saya nak share macam mana saya buat dress untuk anak dara saya. Tapi saya kena cakap yang saya ni bukan professional tailor, cuma jahit suka-suka je. So, sorry awal-awal kalau ada teknik yang saya guna ni salah. But saya harap apa yang saya share ni dapat bantu mak-mak kat luar sana yang nak jahit sendiri baju dress untuk anak. Ini kain-kain yang saya gunakan untuk buat dress ni. Pola yang saya guna ni sesuai untuk kain jenis cotton. Untuk projek ni, saya gunakan dua jenis kain cotton, 1 meter untuk bahagian badan dan 1 meter untuk bahagian skirt. Dan satu lagi jenis kain lining sebanyak 1 meter juga. Ini pola yang saya gunakan untuk projek ni yang saya dapat daripada internet. Saya akan sharekan link untuk dapatkan pola ni di ruangan description di bawah. First kali yang kita perlu buat adalah potong pola mengikut saiz yang kita nak. Untuk projek saya ni, saya gunakan pola untuk umur 5 tahun. Ada 3 bahagian pola yang kita perlu potong, iaitu bahagian badan depan, bahagian badan belakang dan bahagian lengan. Lepas potong pola, kita boleh mula untuk potong kain. Untuk bahagian badan depan, kita letakkan pola atas kain yang kita dah lipat 2 lapis. Sebelum tu, make sure kain dah dilipat elok-elok mengikut ukuran supaya tak membazir kain. Jangan lupa lebihkan basi sebanyak 1/2 inci di sekeliling pola. Kalau saya suka pinkan pola pada kain supaya pola tak mudah bergerak. Lepas tu, bolehlah potong kain mengikut garisan basi yang dah ditandakan tadi. Proses untuk bahagian belakang juga hampir sama, kecuali kita letakkan pola betul-betul di sebelah bahagian lipatan. Di bahagian lipatan tu, tak perlu lebihkan basi ya. Lepas tu, bolehlah kita pinkan pola pada kain dan potong kain mengikut garisan basi. Ulang semula proses-proses tadi untuk potong lain juga. Untuk kedua-dua bahagian badan depan dan belakang. Untuk bahagian lengan juga hampir sama, letakkan pola di bahagian tepi lipatan kain dan tak perlu lebihkan basi di situ. Pinkan pola pada kain dan potong mengikut garisan basi. Buat sebanyak 2 kali supaya kita akan dapat 2 keping kain untuk bahagian lengan. Hasilnya nanti kita akan dapat 4 bahagian badan depan, 2 bahagian badan belakang dan 2 bahagian lengan. Seterusnya, kita nak sambungkan bahagian badan depan dan juga belakang. Mula-mula, kita temukan bahagian cantik badan belakang dengan badan depan. Kemudian, pinkan di bahagian sisi badan. Buat untuk kedua-dua belah sisi badan. Lepas tu, bolehlah jahit lurus di kedua-dua bahagian sisi badan. Ulang proses yang sama untuk lining bahagian badan. Sekarang kita nak cantumkan bahagian main fabric dengan lining pula. Mula-mula kita letakkan kain lining di atas kain main fabric, bahagian luar bertemu dengan bahagian luar. Kemudian kita pinkan supaya kain tidak bergerak. Lepas kita pinkan di sekeliling kain, kita akan jahit bahagian leher dan juga bahagian depan badan. Seperti yang saya tunjukkan di sini. Okay, ini hasil selepas kita jahit bahagian main fabric bersama lining. Kemudian kita potong sedikit bahagian bucu di antara bahagian leher dan depan bahagian badan supaya bila kita terbalikkan nanti akan nampak lebih kemas. Lepas tu bolehlah diterbalikkan baju dan kemas-kemaskan di bahagian jahitan. Tolak-tolakkan juga di bahagian bucu tu supaya kita akan dapat bucu yang tajam. Lepas tu bolehlah kita press atau ironkan di bahagian jahitan supaya nampak lebih kemas. Now kita nak sambungkan di bahagian bahu pula.
di bahagian bahu ni memang akan tricky sikit. Tapi kalau kita ikut step by step, insya-Allah kita akan boleh buat. Mula-mula kita kena bukakan bahagian bahu ni macam ni untuk kedua-dua bahagian depan dan belakang seperti ni. Lepas tu kita nak temukan bahagian main fabric dengan main fabric dan lining dengan lining macam ni. Make sure bahagian luar bertemu dengan bahagian luar, ya. Dan pastikan juga bahagian seam mesti bertemu dengan bahagian seam supaya sambungan kita akan nampak lebih cantik dan kemas. Kemudian kita pinkan supaya kain takkan bergerak dan proses menjahit akan lebih mudah. Hasilnya akan jadi seperti ini. Buat juga untuk bahu yang satu lagi. Kemudian jahitkan mengikut garisan seperti yang saya tunjukkan di sini untuk kedua-dua belah bahu. Ini hasilnya lepas kita sambungkan bahagian bahu tersebut. Lepas kita dah ratakan macam ni, kita press dan ironkan bahagian bahu tersebut untuk nampak lebih kemas. Lepas tu, kita kena buat jahitan top stitch di sekeliling leher hingga ke bahagian depan baju. Seterusnya kita move on ke bahagian lengan pula. Mula-mula saya ukurkan panjang bahagian bawah lengan untuk saya letakkan border. Proses ni completely optional jika anda nak buat border di bawah bahagian lengan. Cara nak potong border pula, lipat kain yang kita nak gunakan kepada dua lapis. Saya gunakan kain yang akan digunakan untuk buat skirt nanti. Kita lipat sehingga kita dapat kepanjangan sebanyak separuh daripada panjang bawah lengan tadi. Kemudian kita ukurkan pula kelebaran border sebanyak 4 inci. Kelebaran border ni adalah ikut kelebaran seperti yang kita nakkan pada lengan baju. Kalau rasa terlalu besar, bolehlah dikecilkan kepada 2 inci atau 3 inci saja. Lipatkan lagi seperti ini supaya kita akan dapat 2 keping border nanti. Lepas dah puas hati dengan semua ukuran, bolehlah kita potong kain seperti ini. Potongkan lagi pada bahagian lipatan untuk mendapatkan 2 border lengan. Hasilnya kita akan dapat 2 border lengan seperti ini. Beginilah gambaran macam mana kita akan letak border kepada lengan ini nanti. Sebelum kita sambungkan border pada lengan, kita lipat dahulu border seperti ini dan kita ironkan. Lepas dah iron, bolehlah kita letakkan border tadi di bahagian bawah lengan seperti ini. Bahagian raw edges mesti bertemu dengan bahagian raw edges. Kemudian kita boleh jahitkan di bahagian bawah dengan basi setengah inci. Lepas dah jahit, kita bukakan bahagian border ini ke bawah seperti ini dan kita perlu ironkan di bahagian jahitan.
Lepas tu, kita top stitchkan di bahagian border seperti ini supaya nampak lebih kemas. Kemudian kita akan terus sambungkan sisi lengan ini dan jahit lurus dengan basi setengah inci. Ini hasilnya selepas kita jahit untuk kedua-dua bahagian lengan. Lepas tu kita perlu terbalikkan bahagian lengan ini untuk proses seterusnya, iaitu proses penyambungan lengan pada bahagian badan. Mula-mula kita kena pinkan bahagian lengan pada bahagian badan seperti ini. Bahagian luar mesti bertemu dengan bahagian luar. Dan pastikan juga seam mesti bertemu dengan seam seperti ini. Dekat bahagian atas tu memang akan ada lebihan sikit. So, dekat situ kita akan buat kedut-kedut sikit supaya betul-betul boleh muat masuk pada lubang lengan ni. Lakukan benda yang sama pada lengan yang sebelah lagi. Lepas tu bolehlah jahit di sekeliling lubang lengan. Jahit di sekeliling lengan ini bermula daripada bawah ketiak. Bahagian badan sudah pun hampir nak siap. Kita tinggal letakkan lubang butang saja. Time ni kita decide lah kita nak letak butang di sebelah kanan ataupun kiri. Ikutlah keselesaan sendiri. Macam saya akan letakkan butang di bahagian kiri dan lubang butang di bahagian kanan. Untuk baju anak saya ni, saya akan letakkan 4 biji butang. Kita adjust-adjust lah supaya jarak di antara butang adalah sama. Lepas dah puas hati dengan jarak tu, kita tandakan. Saya buat satu kesilapan yang sangat besar di sini di mana saya letakkan butang di dalam ruangan basi di bawah. So, anda jangan lakukan kesilapan yang sama ya. Pastikan butang dianjakkan sedikit ke atas supaya tidak melanggar garisan basi. Tandakan juga untuk kedudukan lubang butang. Ini cara saya menanda tempat lubang butang supaya betul-betul sama paras dengan butang. Kemudian saya double check lagi dengan measuring tape supaya kedudukan lubang butang tidak sengit. Kalau anda gunakan mesin jahit portable seperti saya, anda bolehlah gunakan tapak lubang butang seperti ini. Letak butang yang kita nak gunakan di sebelah hujung tapak. Tujuannya adalah untuk supaya mesin jahit akan dapat menentukan secara automatik panjang lubang butang yang kita akan buat. Cara nak jahit lubang butang ni berbeza mengikut mesin jahit yang digunakan. So, referlah manual untuk mesin jahit masing-masing ya. Beginilah hasilnya selepas kita jahitkan untuk lubang butang. Okey, kita dah selesai pun menjahit bahagian atas badan. Nantikan pula video tutorial part 2 untuk saya tunjukkan bagaimana saya sambungkan skirt pada bahagian badan. Jangan lupa subscribe!